kalah dalam hal ini, brother yang kata, oh not my problem. Yes. Because how can you say it's not your problem? 5 daripada your ministers terlibat dalam benda ni tau. Selamat datang ke episod 97 Keluar Sekejap sama saya Syahril Hamdan. Dan saya KJ. KJ kita rekod pada hujung minggu. KJ ada pergi open house ke hari ni? Semalam ada beberapa open house dan minggu depan agak sarat jadual saya dengan rumah terbuka. Syahril? Serupa jugalah. Weekend ni tidak pergi ke mana-mana open house, tapi minggu lepas dah start dan minggu akan datang ni saya rasa agak rancak sama juga. Soalan ringan sikit Syahril sebelum kita mula sebab banyak isu yang agak berat pada hari ini. Bagaimana Syahril dapat mengawal pemakanan musim rumah terbuka ni? Soalan serius sebab kedua-dua Syahril dan saya menjaga pemakanan dengan begitu teliti dan rapi. Musim Syawal ni agak susah sebab takkan kita nak pergi rumah terbuka lepas tu kita tak makan ataupun kita insist pemakanan tertentu saja. Saya rasa lebih mudah untuk insist makanan tertentu saja ataupun mengawal size portion makanan di setiap lokasi. Kerana dalam open house biasanya dia begitu ramai orang dan tak ada siapa yang akan betul-betul semak apa yang kita makan dan tak makan. Jadi dia lebih mudah berbanding dengan kalau kita masa zaman politik dulu, kita pergi ke betul-betul rumah orang. Ni open house yang kita pergi, rumah terbuka yang banyak kita pergi ni, saya rasa lebih kepada jemputan daripada pihak korporat, dari pihak entiti yang bukan isi rumah lah. Jadi lebih mudah untuk kita escape dari segi makanan yang tidak seberapa banyak. So anyway, good. Easier. Yeah. Tapi macam KJ kata, banyak topik sebenarnya dalam episod ini yang nak kita kupas. Sebelum tu mungkin kita nak mengambil sedikit masa sebab ada beberapa berita pemergian yang mungkin kita nak sentuh sedikit. Ada 3 saya rasa yang saya nak sebut. Yang pertama adalah pemergian Tan Sri Joseph Kurup, iaitu Presiden PBRS. Beliau adalah seorang bekas menteri sewaktu saya menjadi ahli Jemaah Menteri. Beliau juga berada di dalam Jemaah Menteri dan saya ingat beliau sebagai seorang gentleman politician, seorang yang sangat tenang, soft spoken, sangat committed kepada Barisan Nasional. Dikala selepas tahun 2018 di mana sebahagian besar daripada parti-parti komponen daripada Sabah dan Sarawak meninggalkan Barisan Nasional, PBRS satu-satunya parti daripada Sabah yang kekal bersama dengan Barisan Nasional. Walaupun mereka ada 1 kursi saja pensiangan yang diambil alih oleh sahabat kita Arthur Joseph Kurup, anak kepada Tan Sri Joseph Kurup, sekarang ni Timbalan Menteri. Tetapi bagi saya Joseph Kurup, Tan Sri mendiang, merupakan seorang yang committed kepada Barisan Nasional. Of course ada tujuan self-interest parti PBRS untuk terus bersama dengan Barisan Nasional, tetapi tidak menampakkan ciri-ciri seperti parti-parti lain yang mungkin mengambil sikap yang lebih anjal ataupun fleksibel. Dan our condolences to Arthur on the passing of Tan Sri Joseph Kurup. Itu yang pertama. Yang kedua adalah kembalinya ke rahmatullah Tun Hanif Omar. Tun Hanif Omar telah pun menjadi Ketua Polis Negara pada usia 35 tahun. He was 35 years old when he became IGP, Inspector General of Police. Dalam keadaan di mana negara kita berdepan dengan krisis yang sangat-sangat serius, krisis ketegangan kaum yang mungkin yang paling serius dalam sejarah negara kita. Beliau telah pun dilantik pada tahun 1974, iaitu 5 tahun selepas peristiwa 1969. Dan beliau telah pun pegang jawatan IGP ataupun Ketua Polis Negara daripada tahun 74 in the 70s right up to the 90s. He saw through, I believe, if I'm not mistaken, dia telah pun melalui
3 Perdana Menteri, ya, Tun Razak, Tun Hussein On dan juga Tun Dr. Mahathir. Seorang policeman yang tegas, seorang pegawai polis yang telah pun memberi pandangan dari masa ke semasa berkenaan dengan isu-isu hangat, isu-isu nasional. Dan saya sentiasa ingat Tun Hanif sebagai seorang yang mungkin telah melalui peristiwa sejak tahun 70-an sebagai seorang IGP yang sangat muda. Beliau sangat tekankan kepada perpaduan negara dan betapa pentingnya untuk kita melaksanakan apa saja untuk memastikan bahawa tidak ada ketegangan di kalangan kaum-kaum di Malaysia terutamanya. Dan akhir sekali Syaril, ini adalah Datuk Wira Zaidi. Beliau adalah bekas ataupun beliau adalah setiausaha Kerajaan Negeri Melaka yang telah pun meninggal dunia. Saya kenal beliau sebagai bekas pegawai daerah DO Rembau waktu saya menjadi ahli parlimen. Very unassuming tapi very hardworking officer, dan berdasarkan kepada semua komen dan juga kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh mereka yang kenal Datuk SUK, bekas SUK Negeri Melaka, saya melihat budaya kerja yang beliau menunjukkan sewaktu menjadi DO di Rembau itu tak banyak cakap tapi banyak memudahkan kerja saya sebagai ahli parlimen untuk menyelesaikan masalah rakyat, dibawa oleh beliau dalam kerjayanya di Negeri Melaka, di mana saya melihat testimoni yang diberikan oleh semua pemimpin-pemimpin di Negeri Melaka itu sangat-sangat positif terhadap legasi beliau. Very good. Salam takziah kepada semua keluarga arwah dan juga mendiang yang telah KJ sebutkan tadi. Okey, kita ada banyak topik yang nak kita kupas. KJ, shall we kita mulakan dengan topik pertama, soal anggaran awal pertumbuhan KDNK Malaysia untuk suku tahun pertama 2024. Jadi kita dah mendengar ataupun mendapat laporan daripada Jabatan Perangkaan bahawa KDNK suku pertama 2024 bermakna Januari sampai Mac 2024 dianggarkan akan bertumbuh 3.9% berbanding dengan suku pertama 2023. Sekali lagi untuk pendengar dan penonton keluar sekejap, biasanya bila kita nak bandingkan angka-angka makroekonomi ni, kita banding suku ke suku. Sebab nak memastikan bahawa apa-apa trend yang biasanya wujud dalam musim itu di captured lah dalam data tersebut. So kita compare Januari-Mac 2024 berbanding Januari-Mac 2023, dan pertumbuhan itu dianggarkan 3.9% dengan perkembangan ataupun pertumbuhan yang datang daripada semua sektor utama. Sektor perkhidmatan menjadi pemacu utama dengan pertumbuhan sebanyak 4.4%, dan sektor-sektor lain, pembuatan dan sebagainya juga ada peningkatan. Jadi KJ, saya rasa ini adalah satu angka yang memang ditunggu-tunggu oleh pihak Kerajaan Madani, kerana pada suku 4 2023 agak hambar, dan 2023 secara keseluruhannya sasaran KDNK itu tak tercapai, sebab tahun lepas kita tengok pencapaian hanya 3.7%, iaitu bawah daripada target 4 hingga 5% kerajaan. Tapi kali ini dengan suku pertama naik hampir 4% ini, kalau betul anggarannya, satu perkara yang positif. Saya rasa nak komen secara ringkas saja dari segi pemacunya. Selain daripada sektor perkhidmatan, barangkali bila kita melihat angka yang positif juga datang daripada China, KJ, yang akan membantu barangkali dari segi ekspor kita. Anything else you wanted to add sebelum kita komen lebih? Tak ada, cuma ini anggaran awal yang memberi gambaran yang agak positif. Tak pasti sama ada ia boleh menyumbang nanti kepada anggaran ataupun fokus pertumbuhan untuk tahun ini. Berapa persen cara yang kerajaan dia 4 hingga 5%. 4 hingga 5%. Dia bagi satu julat besar. Satu julat besar. Jadi oleh kerana pada tahun lepas kerajaan telah pun gagal menepati unjuran ataupun anggaran awal. Jadi kita tak tahu sama ada pada tahun ini dapat menepati ataupun tidak. Lebih daripada itu juga Syaril, saya ingin memberi sedikit kenyataan caution kepada berita yang baik ini. Sebab berita yang baik ini mestilah dibaca bersama dengan
apa yang sedang berlaku di dunia. Dan apa yang sedang berlaku di dunia mungkin kita akan sentuh nanti dalam segmen yang terakhir berkenaan dengan risiko geopolitik yang semakin meningkat. Dan risiko geopolitik itu akan membawa kepada pelbagai kesan. Antara kesannya harga minyak yang meningkat dan adakah itu akan memberi implikasi kepada perancangan kerajaan untuk meneruskan subsidi bersasar. Hari ini kalau tak silap saya, Brent crude berada pada paras $89 satu tong. Mungkin akan meningkat sekiranya ada escalation ataupun konflik antara Iran dan juga rejim Tel Aviv ini menjadi lebih buruk lagi. Dan bila harga minyak naik, sudah pasti bil subsidi yang terpaksa ditampung oleh kerajaan juga akan meningkat. Dan sekiranya kerajaan nak teruskan juga dengan usaha untuk migrasi kepada satu sistem subsidi bersasar, ia bermakna bahawa kesan kepada inflasi nanti sekiranya sebahagian besar daripada rakyat Malaysia yang sebelum ini menerima subsidi secara pukal terpaksa membayar harga yang lebih tinggi untuk petrol mereka, maka ini akan memberi kesan juga kepada ekonomi kita. Itu yang pertama. Yang kedua adalah berita yang keluar daripada Amerika Syarikat yang menunjukkan bahawa inflasi di negara tersebut semakin degil, ya, dia tak nak turun seperti mana yang dijangkakan. Dan ini telah menyebabkan banyak analis buat ramalan bahawa Federal Open Market Committee di Fed yang menentukan kadar faedah di Amerika Syarikat ini mungkin tidak akan menurunkan kadar faedah seperti mana yang dijangkakan. Kalau tahun lepas, Syaril masih lagi ingat, Syaril pernah sebut dalam episod sebelum ini bahawa ada jangkaan bahawa akan ada 6 potongan daripada Fed. Sekarang ni 3. Sekarang ni ada yang kata mungkin tak ada langsung. Dan kalau tidak ada pemotongan dari segi paras kadar faedah di Amerika Syarikat, maka perbezaan antara kadar faedah kita dengan mereka akan terus menjadi perbezaan yang agak besar, dan ini akan sudah pasti menyebabkan ringgit terus menjadi agak lemah. Boleh membantu dari segi nilai ekspor kita, tetapi ia ada kesan yang lain lah, seperti imported inflation dan sebagainya. Ya, very good. Saya rasa dari segi headwind, dari segi masalah-masalah makro ni telah pun dijelaskan, ramai yang saya rasa faham. Saya cuma nak tambah mungkin soal ekspor kita lah dan perdagangan, kerana itu menjadi enjin pertumbuhan yang sangat-sangat penting untuk negara seperti Malaysia. Meskipun julat nisbah perdagangan dan juga nisbah ekspor kepada KDNK memang dalam trend yang menurun, itu sebenarnya salah satu punca struktural kenapa ringgit kita melemah, tapi masih lagi menjadi pemacu yang penting. Di sini saya ada baca dan saya rasa KJ pun arif tentang perkara ni, soal perjanjian perdagangan kita dengan Kesatuan Eropah menjadi salah satu perkara yang kalau boleh diselesaikan dengan cepat, itu harapan banyak pihak, termasuk PMX sendiri. Bila saya baca berita beliau di Jerman tempoh hari, memang mengeluarkan kenyataan bahawa nak pastikan perkara itu boleh akhirnya berlaku dan dimuktamadkan, kerana tak silap saya bermula pada zaman Datuk Seri Najib perundingannya, kemudian dihentikan halfway through, mungkin atas politik. Kalau kita ingat waktu itu TPPA juga menjadi satu perkara yang polemik. Jadi mungkin barangkali pada waktu itu suasana politik, iklim politik di Malaysia tidak mengizinkan sangat perjanjian perdagangan, not sure, tapi dia pause. Tetapi sekarang ni dalam keadaan di mana banyak negara ASEAN sudah pun memeterai perjanjian perdagangan bebas dengan Kesatuan Eropah. Jadi Malaysia agak ketinggalan dalam hal ini. Singapura dan Vietnam dah settle. Saya fikir Indonesia pun dah dalam perbincangan lanjut berbanding dengan Malaysia yang masih belum bermula. Ini hanya satu contoh, banyak lagi perjanjian perdagangan yang mungkin perlu disemak. Dalam soal Kesatuan Eropah ni juga saya nak bangkitkan satu lagi isu yang menyumbang kepada ekonomi makro dan juga ekonomi rakyat dari segi tak langsung, iaitu soal isu sawit, CPO kita, yang menjadi salah satu polemik lah ataupun masalah antara Malaysia, Indonesia dan juga Kesatuan Eropah, yang mungkin memberi impak kepada kenapa perjanjian perdagangan itu tidak dapat dibuat. Saya nak buka lembaran ini kerana saya berharap bila membaca berita dan juga kenyataan Menteri Datuk Seri Johari Gani
akan ada rundingan yang lebih baik dan outcome yang lebih baik antara Malaysia dan EU. Saya rasa KJ, nak ajak KJ masuk this part of the discussion. Apa pandangan KJ tentang posisi Malaysia dan Indonesia, dan adakah keadaan akan bertambah baik dari segi persefahaman yang boleh membawa pada penyelesaian isu palm oil dan juga kepada the free trade agreement that maybe we want. I'm just looking at your new gadget, man. You got it. I got it. I got it in nice. Singapore. Let's not talk about anything else. Let's just talk about this. Let's do a review on this. Okay, we'll do that later. Why didn't you tell me you got it in Singapore? Why didn't you buy me one? You want? Yeah, I told you I was looking for it as well. You didn't say you wanted it. But you bought it. You just bought one. I just bought one. See, this is the kind of guy that I have to deal with. He bought just one, and I told him I wanted this thing. Tidak, saya You said tidak you saw ingat. Meredith Wise use it, right? Not Meredith Wise, somebody else okay. used it. I told you here a few episodes ago that I was thinking of Forget buying about it. palm oil and all this. Oh, why didn't you get me this? Okay, we'll see. Okay, balik kepada topik perbincangan. Ya, kalau kita tengok kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh TPM Datuk Seri Fadilah pada tahun lepas, beliau sebut bahawa diharapkan bahawa isu kelapa sawit ini tidak akan memberi kesan kepada usaha untuk menghidupkan semula dan memuktamadkan perbincangan berkenaan dengan perjanjian perdagangan bebas antara Kesatuan Eropah dan Malaysia. Tapi saya rasa itu kenyataan diplomasi lah. Di sebalik kenyataan tersebut, sudah pasti walaupun kita nak memeterai perjanjian perdagangan bebas ini sebab ia akan membantu membuka pasaran yang lebih luas, tetapi antara komoditi yang penting untuk kita eksport kepada dunia, terutamanya kepada Kesatuan Eropah, adalah minyak masak, palm oil. Dan dalam hal ini, saya sangat-sangat kecewa dengan pendirian Kesatuan Eropah. Saya tahu dan saya yakin sebab Datuk Seri Johari Ghani adalah seorang menteri yang berpengalaman, he has corporate experience, saya percaya boleh mendapat satu persetujuan mungkin yang lebih adil kepada kita. Tetapi selama ini pendirian Kesatuan Eropah adalah bahawa mereka menganggap palm oil ni lain daripada edible oil yang lain. Ya, sedangkan edible oil yang lain juga ada kesan kepada alam sekitar. Palm oil adalah minyak edible oil ataupun minyak masak yang paling efisien dari segi yield per acre. Palm oil paling efisien, paling banyak menghasilkan minyak berbanding dengan soy, dengan rapeseed dan sebagainya yang digunakan, dan tidak ada apa-apa sekatan yang diletakkan oleh Kesatuan Eropah. Dan mereka, Kesatuan Eropah, meletakkan syarat-syarat yang bagi saya sangat-sangat sukar untuk dipatuhi, terutamanya oleh pekebun-pekebun kecil. Mereka nak tahu bahawa setiap sos ataupun sumber palm oil ini datang daripada ladang-ladang yang sustainable. Macam mana pekebun kecil nak ada duit ataupun dana nak membuktikan bahawa palm oil mereka datang daripada sustainable farm? Mungkin ladang-ladang besar boleh tunjuk bahawa mereka buat palm oil ini menggunakan sustainable palm oil practices yang menepati piawaian antarabangsa ataupun menepati piawaian Malaysia sendiri. Tetapi untuk pekebun-pekebun kecil is onerous. Dan yang ketiga, hipokrasi yang paling besar lah adalah kita terpaksa berdepan dengan Kesatuan Eropah yang mengambil pendirian ini, sedangkan mereka telah pun tebang segala forest mereka sewaktu Industrial Revolution. So again, kita terpaksa bayar apa yang menjadi kesilapan lampau mereka, dan sekarang ni oleh kerana mereka, of course we don't disagree with this lah, committed terhadap climate change dan sebagainya, tetapi menghukum negara-negara yang sekarang ini membangun dan cuba membangun dengan komoditi yang kita usahakan. Of course, kita tak setuju dengan deforestation. Kita tak nak melihat deforestation. Tetapi kita sendiri ada standard kita. Standard untuk melihat kepada sustainable palm oil practices. Tetapi bagi Kesatuan Eropah, it's not good enough. Ya. Saya rasa apa yang KJ jelaskan tadi boleh juga menjadi asas kepada apa yang mungkin sedang dirunding bersama dengan Kesatuan Eropah. Malaysian Sustainable Palm Oil punya standard lah, MSPO. Yang saya difahamkan bila tengok kenyataan menteri, masih belum diangkat sebagai piawaian yang diterima oleh semua. Sedangkan sepatutnya boleh dibuat. Jadi itu yang mungkin Malaysia dan Datuk Jo cuba perjuangkan. Kalau dapat perkara itu, barangkali boleh menjadi titik tengah antara kedua-dua pihak. Saya juga
nak ambil apa yang KJ katakan tadi untuk kita pastikan pendengar kita faham soal just transition, iaitu satu transisi ke arah satu dunia dan keadaannya lebih hijau, tetapi perlulah adil dan saksama, mencerminkan realiti macam disebut tadi, bahawa negara-negara maju yang sekarang ni bolehlah nak buat macam-macam, telah pun maju atas penggunaan dan juga atas industrial revolution yang telah pun banyak mencemarkan alam sekitar. Jadi bila sekarang time negara-negara membangun, perlulah ada satu pertimbangan supaya ada keadilan di situ. Anyway, saja nak kita bawa satu atau dua perkara yang lain daripada hanya pertumbuhan KDNK, sebab saya tahu banyak-banyak pendengar ni kadang-kadang rasa cakap tentang GDP growth KDNK ni apa sebenarnya relevan kepada pendengar dan juga rakyat. These are some of the subtopics lah yang mungkin ada sedikit kaitan dengan mereka yang mengusahakan ataupun pengeksport dan sebagainya, to get a sense of one, the free trade agreement, and second, about palm oil exports. KJ, I think that's okay for GDP growth. Yep. Banyak lagi benda kita nak cakap this episode. Second, soal KKM. KKM ni KJ setiap bulan ada je benda yang perlu dikomen, perlu diulas dalam Keluar Sekejap menjadi bahan berita nasional. Ya, KKM ni antara kementerian yang melibatkan kehidupan harian rakyat Malaysia, sebab semua memerlukan perkhidmatan kesihatan. Dan saya rasa tak ada siapa yang tak ada komen pasal KKM, seperti mana juga Kementerian Pendidikan Malaysia. Tapi yang menariknya, Kementerian Pendidikan sejak setahun dua ni bukan tak banyak isu, tapi tak timbul di radar. But anyway, isu berkenaan dengan KKM sekarang ni adalah berkenaan dengan latihan pakar ataupun specialist training. Ini adalah isu yang telah pun timbul disebabkan ada sekumpulan doktor pakar yang mendapat kelulusan melalui satu laluan parallel pathway. Nanti saya akan jelaskan apakah ini parallel pathway. Dan bila mereka telah tamat kursus ataupun parallel pathway tersebut, kepakaran mereka itu tak didaftar ataupun mereka tak didaftar di dalam National Specialist Registry ataupun NSR. Disebabkan Majlis Perubatan Malaysia, MMC, mengatakan bahawa parallel pathway mereka itu tidak diiktiraf oleh MMC. So ini telah pun menimbulkan satu isu yang besar lah, sebab selama ini mereka telah pun melalui parallel pathway ni dalam beberapa tahun dalam pengetahuan MMC. Dan sebelum ini MMC tak pernah pun cakap bahawa kursus tersebut tidak berada di bawah senarai kursus-kursus yang didaftar oleh MMC. Dan ini telah menyebabkan satu perbincangan yang lagi besar berkenaan dengan isu parallel pathway ni. Okey, saya nak bagi explainer sikit kepada penonton dan pendengar Keluar Sekejap. Sebab kalau anda bukan daripada fraternity ataupun community perubatan, mungkin kita pun tak faham lah berkenaan dengan parallel pathway dan juga pakar. Yang kita faham adalah aku nak jumpa pakar cepat. Itu saja. Ya, so saya nak breakdown isu ni kepada apa yang kita tahu. Saya tahu bahawa kalau saya sakit, saya nak jumpa pakar dengan cepat. Terutamanya di hospital kerajaan. Sebab hospital kerajaan adalah hospital ataupun sistem perkhidmatan kesihatan yang disubsidikan. Kita bayar harga hampir percuma ataupun sangat-sangat rendah. So masalahnya adalah ini, Syaril. Sekarang ni di Malaysia, kita ada di dalam KKM lah, sistem kesihatan awam, public sector, ya. Dan sebahagian besar daripada kes-kes perubatan di Malaysia ni pergi kepada public sector, kepada kesihatan awam, sama ada KKM ataupun KPT, Kementerian Pendidikan Tinggi. 70-80% kes orang sakit ni nak jumpa specialist, dia akan pergi ke hospital kerajaan, sama ada KKM ataupun hospital universiti. Hari ni kita ada dalam 9,000 kurang lebih specialist. Ya, 9,000 kurang lebih specialist. Specialist ni bukan general doctor lah, general practitioner. Specialist ni kalau kita nak jumpa dengan, kita ada masalah jantung, kita nak jumpa dengan cardiologist. Kalau kita ada masalah tulang, kita nak jumpa dengan orthopedic specialist. So itu maksud specialist, ya. Ini bukan doktor biasa yang kita jumpa di klinik yang merupakan doktor
general practitioner ataupun GP. Kita ada dalam 9,000 lebih kurang. Untuk menampung populasi kita yang meningkat, untuk menampung masyarakat yang semakin menua, untuk menampung masalah NCD yang semakin meningkat. NCD ni apa? Non-communicable disease. Seperti kencing manis, hypertension, obesity dan sebagainya. Ya, ini dikenali sebagai masalah kesihatan non-communicable disease. Ya, kita memerlukan 16,000 specialist pada tahun 2025. That's next year. 16,000. 5,000, penambahan 5,000. Dan menjelang tahun 2030, kita memerlukan hampir 20,000 specialist. 20,000 specialist. Kalau kita nak bergantung kepada sistem latihan yang disediakan pada universiti awam. So untuk menjadi specialist ini, dia kena ambil master's program lah. Ya? Senang kata dia kena ambil master's program. So bila dah layak sebagai seorang doktor, dah jadi seorang medical officer, MO, dia akan specialize. Some of them will specialize. Yeah? Some of them will specialize. Some of them akan kekal sebagai general practitioner. Yang specialize ini, dia ada dua cara dia nak jadi specialist. Sama ada dia masuk master's program yang disediakan oleh universiti tempatan, universiti awam. Kebanyakan universiti awam ada master's program. Ataupun ada 1-2 IPTS yang menyediakan master's program, dan master's program ini perlu berdaftar di bawah MQA, ya, Badan Piawaian untuk pendidikan. Tetapi masalahnya master's program ini tidak mencukupi untuk menampung keperluan spesialis yang mana saya sebutkan tadi. Kita perlukan 16-17,000 menjelang tahun depan dan juga 20,000 menjelang tahun 2030. Maka kerajaan menubuhkan apa yang dikenali sebagai parallel pathway, satu laluan kedua, ya, untuk kita melatih pakar perubatan. Laluan kedua ni, parallel pathway, bukanlah benda yang baru. Sebab sebelum tahun 1973, tak ada pun program kepakaran, masters kepakaran di universiti awam. Tahun 1973 adalah tahun pertama di mana, kalau tak silap saya, Universiti Melaya memperkenalkan masters program untuk melatih di Malaysia. Sebelum itu, semua pakar-pakar kita, pakar kardiologi, pakar ortopedik, pakar obs gynae dan sebagainya, telah pun melalui apa yang hari ini dikenali sebagai parallel pathway. Mereka berlatih di Royal College di England. Royal College of Surgeons di England, Royal College of Surgeons di Edinburgh dan sebagainya, dan mereka akan mengambil fellowship di institusi-institusi terutamanya di England, di Ireland dan di negara-negara seperti itu, di mana kita mengiktiraf dan mereka juga mengiktiraf kita. So bila ada kekangan dari segi tempat yang disediakan di universiti awam untuk program-program masters, maka kerajaan masih lagi menerima parallel pathway di mana doktor yang tak boleh ambil masters program di universiti awam sebab mungkin ada kekangan tempat, kekangan kewangan dan sebagainya, mereka akan pergi berdaftar dengan Royal College di England, di Edinburgh, di Glasgow dan sebagainya, dan mereka akan dianugerah dengan kepakaran mereka. So tidak ada masalah. Dan selama ini ramai juga yang melalui parallel pathway, ada juga yang melalui laluan melalui universiti awam, dan kedua-dua jalan ini coexist dengan baik, ya. Maka kita melihat bahawa ada usaha ke arah harmonisation supaya satu curriculum standard dapat dibangunkan. Ada conjoint committee antara Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga Kementerian Pengajian Tinggi untuk memastikan bahawa parallel pathway boleh terus diterima dan juga laluan melalui universiti tempatan juga boleh diterima. Waktu saya jadi Menteri Kesihatan, saya encourage parallel pathway ini untuk terus diperkembangkan. Pada tahun 2014, waktu itu Datuk Seri Dr. Subramaniam menjadi Menteri Kesihatan, bosku Perdana Menteri,
dalam kabinet, saya waktu tu Menteri Belia dan Sukan, kita bincang supaya kita memperluaskan lagi parallel pathway. Satu penambahan peruntukan ratusan juta telah pun disediakan supaya sambil kita bangunkan juga kapasiti universiti tempatan untuk menyediakan masters program ni, kita juga expand places yang kita dapat support untuk parallel pathway. Maksudnya latihan yang dikendalikan oleh Royal College di UK, di England, di Ireland dan sebagainya. And Syaril, just to explain to our listeners and viewers, latihan itu hampir sepenuhnya dibuat di Malaysia. Mungkin sebahagian daripada latihan tersebut ataupun peperiksaan tersebut terpaksa dibuat di luar negara, tetapi most of the latihan dibuat di sini. Dan seliaan itu dibuat oleh Kementerian Kesihatan Malaysia mengikut apa yang disediakan oleh Royal College di UK ataupun di Ireland. Ya, so latihan ni biasanya memerlukan masa dalam 3, 4 ada sampai 5 tahun dan sebagainya, ya. Tetapi all conducted in most of it conducted di KKM hospitals. So it coexisted dan kita nak expand benda ni. Kita kena ingat niat adalah untuk memastikan pertama yang apa saya sebutkan tadi, waiting time dapat diturunkan. Itu niat dia. Ya, sebab saya akan pergi kepada pertikaian yang berlaku pada hari ini. Okey. Senang, itu background dia, jelas. Apa yang berlaku pada hari ini adalah apabila ada 1-2 parallel pathway program dalam 2-3 kepakaran yang menjadi pertikaian. Dan bila menjadi pertikaian ini, MMC, Majlis Perubatan Malaysia, telah menyatakan bahawa ini tidak diiktiraf, maka mereka yang dapat specialisation mereka mengikut parallel pathway ini tidak boleh berdaftar di bawah NSR. Jadi sekumpulan doktor ini telah membawa kes ini ke mahkamah sebab mereka kata sebelum ini memang ada dalam website, memang tidak ada masalah untuk mereka melalui parallel pathway ini, tapi tiba-tiba mereka mendapat berita bahawa MMC tidak akan daftarkan mereka di bawah NSR, National Specialist Registry. So selepas itu timbullah macam-macam polemik, ya, yang saya rasa sangat sedih mendengar polemik ini sebagai seorang yang pernah berkhidmat di KKM satu ketika dahulu. Dan polemik ini melihat di satu sudut mereka yang sokong parallel pathway program ini, dan yang satu sudut lagi mereka yang oppose kepada sebahagian besar daripada usaha untuk perkembangkan parallel pathway program. Dan ada perkataan yang sangat-sangat kesat yang dikeluarkan, program ini haram, tak boleh pakai dan sebagainya. Dan saya rasa ini tidak helpful, ya, untuk menyelesaikan masalah ini, ya, supaya parallel pathway program dapat diteruskan, universiti tempatan dapat diperkasakan dari segi program-program masters mereka. Saya cadangkan supaya secepat mungkin isu ini dibawa untuk dibincang di peringkat kabinet, dan saya melihat ada usaha ke arah itu. Ada perjumpaan antara Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad dan juga Datuk Seri Diraja Dr. Zamri Abdul Kadir, Menteri Kesihatan, Menteri Pengajian Tinggi, supaya isu ini diselesaikan. Dua-dua track kekal wujud. Satu, national curriculum terus dimantapkan lagi, terus dimurnikan lagi supaya sama ada melalui parallel pathway ataupun melalui masters program universiti tempatan, kualiti dia bagus. Itu isu dia. Isu dia yang menyerang parallel pathway ni, dia kata ada setengah parallel pathway program itu kualiti dia tak bagus dan ini akan kompromi dari segi keselamatan, patient safety dan sebagainya. Ya, sedangkan saya tidak melihat begitu, tetapi betul lah sebab parallel pathway ini tidak perlu didaftar di bawah MQA. Itu kenyataan yang dikeluarkan oleh mantan KP Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. So semua perkara ini perlu dimurnikan kalau perlu, dan saya nampak mungkin perlu supaya benda ni tak dipertikaikan lagi. Akta perubatan perlu dipindah, ya, supaya dapat memberi dengan jelas pengiktirafan kepada parallel pathway program ini dan tidak lagi boleh dikatakan bahawa parallel pathway program ini tak legal, haram dan sebagainya. Saya rasa the point is to make sure kita ada the specialist that we need to cater for Malaysians. Itu point dia. Dan saya sangat sedih melihat bahawa ada pertikaian berkenaan dengan isu ini. Sedangkan dalam kes yang saya rasa menjadi pertikaian ni, kes beberapa doktor yang melalui satu parallel pathway program untuk cardiothoracic surgery, mereka adalah doktor-doktor di IJN. Dan saya percaya IJN tidak akan menghantar doktor mereka untuk menjadi trainee kepada satu program yang substandard.
That's the gist of the issue lah. Sorry, I took a bit. Panjang lebar dijelaskan oleh KJ. I guess KJ saya sebagai seorang yang tak ada kepakaran pengalaman seperti mana KJ dalam KKM, sebagai rakyat biasa lah dalam hal ini. Pandangan saya ataupun persoalan saya ialah kenapa MMC boleh tidak mengiktiraf college ataupun institusi yang mana 4 orang ini ataupun 4 orang kan yang bawa judicial review ini dalam senarai yang diiktiraf. Macam mana dia tak boleh masuk dalam senarai itu? Itu soalan saya yang pertama. Kedua ialah, ada tak golongan ataupun interest group tertentu yang mungkin sengaja mewujudkan isu ini untuk mentiadakan parallel pathway? Siapa yang untung? Biasanya dalam polemik seperti ini, kalau kita cynical ataupun kita nak tengok apa sebenarnya di sebalik isunya, siapa yang untung sebenarnya kalau parallel pathway ni ditiadakan ataupun dikurangkan? Kalau kita nak cynical dalam hal ini, kita boleh sahaja buat rumusan bahawa mungkin ada kepentingan di kalangan universiti tempatan yang ingin monopolize semua laluan kepakaran ini. Tetapi saya rasa sebahagian besar daripada mereka yang terlibat dalam program-program masters ini menerima hakikat bahawa tidak semestinya ia hanya satu laluan saja. Sebab seperti mana yang saya sebutkan tadi, kalau bergantung kepada kapasiti universiti awam kita, universiti tempatan, tak cukup. Tak cukup untuk mendapat 17,000 dan juga 20,000 menjelang tahun 2030. Kita mesti juga menggunakan parallel pathway ataupun laluan yang kedua. So, adalah mungkin 1-2 individu yang hanya rasa bahawa perlu wujud satu laluan saja. Yang itu saya rasa unreasonable lah. Saya rasa boleh ada win-win accommodation di mana kita kekalkan kedua-dua pathway. Waktu saya di KKM, ada satu benda yang saya buat. Dulu hadiah latihan persekutuan HLP hanya diberikan kepada mereka yang menjadi permanent medical officer, dan juga sebelum itu hanya dapat diberikan kepada beberapa kepakaran saja. Saya tahu bahawa selepas tahun 2016 bukan semua dapat permanent, ada yang kontrak dan kita tidak lantik ramai untuk menjadi permanent sebelum saya membawa perubahan besar waktu di KKM. Jadi saya buka HLP, hadiah latihan persekutuan, kepada semua. Tak kira sama ada dia permanent ataupun kontrak. Sebab apa cara? Sebab saya nampak bahawa the issue is not so much dari segi regulation yang ada ataupun policy yang sedia ada, tetapi isu dia adalah untuk memastikan bahawa kita dapat lahirkan specialist, full stop. Of course, quality kena bagus. Bukan saya kata kita kena lahirkan specialist at any cost. Tetapi quality dia mesti bagus. Tetapi saya rasa bila kita wujudkan komiti, antara KKM dan KPT dan sebagainya, kita boleh sahaja menilai semua program yang ditawarkan dan kita boleh buat keputusan supaya keputusan itu jelas dan janganlah berubah goalpost. Sekejap kata boleh, lepas tu bila ada perubahan dari segi keanggotaan dan juga kepimpinan MMC tak boleh pula. Dan isu ini, sorry to say lah, rentetan juga daripada perubahan ketua pengarah. Sebelum ini Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah dilihat sebagai antara orang yang champion parallel pathway program ini. Dan isu ini timbul bila ada ketua pengarah yang baru, Datuk Dr. Razi. Saya tak pasti dia punya consideration dia apa. Ada juga yang mengatakan bahawa mungkin sudah tiba waktu dan masa KP, Ketua Pengarah Kesihatan, tidak lagi menjadi presiden ataupun pengurusi. Presiden kepada MMC, Malaysian Medical Council. Because now the head of the Malaysian Medical Council is also the Director General of Health. So di situ ada sedikit konflik lah bila timbul isu seperti ini. But anyway, I'm no longer there. So just nak komen berkenaan dengan isu ini bahawa cari win-win situation, di mana kedua-dua laluan itu masih lagi wujud, quality dapat dikekalkan, tempat untuk latihan dapat dijamin, sebab kadang-kadang bila kita expand program ini tak ada tempat untuk latihan, tak cukup trainers untuk kita latih trainees yang membuat specialty training ini. Okay,
Shall we go for a quick break? Yep. Okay. Selamat kembali ke episod 97 Keluar Sekejap bersama saya Syaril, KJ dan juga Remarkable 2. Satu device baru yang KJ sindir saya tak belikan untuk dia. Tak apa, saya buat dulu review sendiri sebelum saya syorkan. Harga dalam Singapore dollar around 700 Singapore dollar sekarang ni bersamaan dengan RM10,000 tak ada. Tidaklah teruk sangat ringgit kita. Ya. Tidak teruk. RM5,000. RM2,000 lebih. Oh, RM2,000 lebih. Ya. T20 punya peranti juga lah. Dia memang T20 punya peranti, tapi saya menerima hakikat bahawa mungkin dari segi data memang saya dalam T20. Okay. Tapi saya embrace. Saya tak daftar sebab macam kita sebut tak dapat subsidi. Jadi insentif untuk saya daftar tu tidak berapa diperjelaskan kepada saya. Ya, lain kali jangan tayang benda macam ni. Tak, kita kena embrace who we are, KJ. Jangan kita cuba hypocrite. Be yourself. Sanusi style. Jadi saya akan syorkan kepada KJ sama ada berbaloi atau tidak. Okay. Sebab bagusnya Remarkable 2 ni, cukuplah tayangkan benda tu. Sabarlah, nak habis cerita ni. Boleh return. So you can use this for 100 days and return it. Oh, you can give it to me? I won't give it to you. I will either return it or recommend whether you should purchase. Okay. Topik seterusnya, topik PJD Link. PJD Link. Kita pernah cakap pasal perkara ni, KJ. PJD Link, projek highway, mula-mulanya KIDEX dulu, kemudian dinamakan semula sebagai PJD Link. Kita pernah ada Menteri Besar Selangor di sofa Keluar Sekejap yang pada ketika musim kempen pilihan raya negeri, mula-mula dia kata dibatalkan, tapi bila kita tanya dia kata mungkin boleh diterima kalau SIA, iaitu Social Impact Assessment, satu perkara yang perlu dibuat oleh pihak pemaju lulus, maka boleh lulus. Anyway, fast forward pada hari ini, akhirnya setelah berbulan-bulan, bertahun-tahun mungkin menunggu keputusan yang muktamad, akhirnya Fahmi Fadzil sebagai jurucakap Kerajaan Madani telah pun membatalkan projek PJD Link. Projek PJD Link ini, keputusan ini dibuat selepas pemegang konsesi syarikat dikatakan gagal memenuhi 6 daripada 11 syarat. Anyway, kita ambil timeline dulu. Timeline yang saya faham, KJ, ialah projek ini mula-mula diasaskan dan diterima dari segi prinsipnya bawah Kerajaan Barisan Nasional Datuk Seri Najib. That was in principle agreed. Kemudian perjanjian konsesi telah ditandatangani pada tahun 2022. Di mana KJ berada dalam kabinet pada ketika itu. So the concession agreement antara federal government dan juga syarikat PJD Link ni, pemaju ni, dimeterai dan settle. Cuma dalam concession agreement, dalam perjanjian konsesi ni ada 11 conditions precedent, ada syarat-syarat untuk dipenuhi oleh pihak pemaju dan juga pelbagai pihak sebelum ia boleh dibuat, projek ni boleh dibuat. Antara lain yang saya dipahamkan ialah kena settle EIA, TIA, SIA, Environment Impact Assessment, Social Impact Assessment, Traffic Impact Assessment. Kena dapat bukti bahawa pemaju ni boleh mendapat biayaan kewangan yang sewajarnya kerana projek ini adalah projek swasta. Bukannya diberikan sebarang dana oleh pihak kerajaan. So the developer, the company has to demonstrate lah dia boleh dapatkan financing untuk buat. Dan barulah boleh. Tapi ceritanya ialah akhirnya setelah walaupun laporan EIA, TIA dan SIA ni lulus, tapi Kerajaan Negeri Selangor tak nak terima. Kerana Kerajaan Negeri Selangor, bawah MB Selangor mengatakan perlu ada jajaran semula. Sebab PJD Link ni ada yang menyokong, ada yang tak menyokong, dan MB Selangor kata disebabkan ada penduduk di kawasan PJ yang tak sokong, buat jajaran semula. Bila buat jajaran semula, maka tak dapatlah untuk melengkapkan ataupun selesaikan segala macam syarat-syarat itu dalam masa yang ditetapkan. Sebab perjanjian konsesi itu tamat, tak silap saya, beberapa bulan yang lepas. So PJD Link punya company ni minta extension concession agreement di samping ia berunding dengan kerajaan negeri bagaimana untuk selesaikan soal jajaran yang diminta diubah ni. So dalam dia nak berunding tu, tiba-tiba federal government kata cancel the whole project. So tak apa, benda ni dah cancel. Persoalan yang timbul sekarang ni, adakah sebarang pampasan? Kerana perkara ni penting.
kita tahu dan rakyat semua dah familiar soal pampasan ni, banyak orang fikir adalah HSR. Apabila you cancel the project, it's not free. You have to pay something kepada dalam kes HSR pada Singapura. Dalam kes ini ada juga pampasan HSR, pampasan Lokman Adam dibayar. Oh ya, pampasan Lokman Adam. You do something, you have to pay. Right? You lie, you bayar. Dalam kes PJD Link, apabila dalam perspektif pemaju mungkin mereka telah buat segala yang telah diberikan ataupun disuruh oleh pihak kerajaan. Sebab the concession agreement was signed. Right? So they spend money. Mereka mungkin panggil konsultan, mungkin mereka buat apa-apa sajalah perbelanjaan yang telah pun dikeluarkan. Akhirnya setelah memenuhi syarat-syarat yang diminta, bila tiba-tiba disuruh ubah jajaran, then they cancel the project because the time has lapsed. Apakah hak dan juga pampasan yang akan diminta oleh pihak pemaju ni daripada kerajaan? Dan ini saya nampak sudah menjadi isu politik sikit. YB Afif daripada Perikatan Nasional telah pun keluarkan satu video yang saya nampak tadi dalam kita buat research topik ini, bila mana beliau bangkitkan adakah pampasan boleh bernilai lebih 100 juta ringgit. And that's something for the government to consider lah. Kerana you can cancel this because you want to please certain voters, and maybe you think it's the right thing to do walaupun akan ada hujah balas, but mesti juga telus kepada rakyat berapa banyak pampasan yang akhirnya akan perlu dibayar kepada pihak pemaju. Ya. Saya rasa rumusan yang bagus, tak banyak benda yang saya nak tambah. Cuma saya nak tambah perkara yang sampingan daripada isu ni. Berkait sikit dengan isu ni. Saya nampak peranan jurucakap Fahmi Fadzil ni tak best lah. Sebab satu, dia tak best. Yang kedua, dia tak best sebab dia macam tak ada function. Okey lah, ni function dia explain. No, dia tak explain apa. Dia just cakap bahawa benda ni dibatalkan. Ya, itu masalah dia. Ini policy dia. Okay, tolak ke tepi joke tadi ya. Tolak ke tepi joke tadi. Ini isu penting. Ini keputusan dasar yang dibuat oleh kerajaan. Bila kerajaan buat keputusan dasar yang besar macam ni, sepatutnya bukan dia yang cakap. Sebab dia pun tak tahu apa benda. Dia just ambil nota kata, okay, ini benda yang saya nak kata, kerajaan batalkan benda ni. Bila you announce something big like this, you kena cakap lah. Pertama ni isu pampasan. Sebab mungkin akan ada kos kepada kerajaan. Yes, Alex Linggi sebagai Menteri JKR sebut selepas itu. Dia kata perkara itu saya ingat mungkin tak ada, sebab itu tak perlu semak, kita tengoklah dulu. So dia pun tak sure. So bila announce satu keputusan yang besar macam ini, kenalah ada semua detailnya. Dan soalan yang kedua yang perlu dijawab adalah kerajaan selama ini menyatakan bahawa PJD Link ini adalah antara bukan the only, tapi antara penyelesaian kepada kesesakan jalan raya di Kuala Lumpur. Ya, PJD Link ini akan menghubungkan antara Petaling Jaya, PJ Utara, Bandar Utama dan sebagainya kepada kawasan Damansara, Bukit Jalil dan kawasan-kawasan yang berhampiran. Kena explain lah. Kalau tak ada PJD Link ini, apa langkah-langkah seterusnya untuk mengurangkan kesesakan? Ataupun adakah kerajaan akan melihat kepada jajaran alternatif dan bincang segera dengan Kerajaan Negeri Selangor? Sebab kalau kita sebagai rakyat, tadi kita cakap pasal isu parallel pathway, ya, isu pokok dia rakyat tak nak tunggu lama sangat nak jumpa spesialis. Isu pokok di sini adalah kesesakan jalan raya di Lembah Kelang yang semakin meningkat. So bila buat keputusan macam ini dan bila nak communicate keputusan macam ini, tak bolehlah just umum macam tu saja. Itu kerja budak sekolah pun boleh buat. Sebab itu saya kata dia ni tak function, tak best. Sebagai jurucakap lah, sebagai menteri mungkin okey lah. Kita belum lagi mengupas peranan dia sebagai menteri, tapi peranan dia sebagai communicator, the spokesperson, White House spokesperson. I think he wakes up every day imagining he's the White House spokesperson. I mean, it's nothing. It's not even your brief. And you don't even have the kepakaran untuk jawab soalan macam ni. So lebih baik tak perlu ada jurucakap this spokesperson ni. Okay, if I were to be Fahmi Fadzil's lawyer, tak payahlah. Okay, Jeff got to be fair. Okay. Adakah mungkin disebabkan soalan itu tidak timbul? So apa yang KJ tanya ini adalah perlu. Okay, sekarang timbul. Tapi dalam dia punya White House communication tu,
Depends juga adakah jurnalis, adakah wartawan di tempat itu bertanya soalan itu. Syarif, aku rasa wartawan pun tahu dia tak function, dia tak pergi pun press conference. Kalau dia hantar junior punya jurnalis. Sebab dia tahu, dia tanya soalan kat dia tentang apa traffic dispersal dan sebagainya. He wouldn't know. Sebab dia bukan satu, dia bukan menteri yang berkenaan. Yang kedua, whatever lah. Okay KJ, but going back to this, nak panaskan isu sikit kalau tak kita bincang pasal PJ dealing ni. Selain daripada pemanasan Menteri Komunikasi, saya rasa apa yang KJ bangkitkan itu, penyuraian trafik itu, that's a good point. And saya nampak keputusan kerajaan ni lebih kepada respon kepada tekanan. Respon kepada saya tekanan. Faham apa yang Syarif kata. Pihak-pihak yang bersuara yang mengatakan kami tak nak PJ dealing ni kerana mengganggu kehidupan. Sebab bila you buat highway elevated dan sebagainya, memang it disturbs lah the quality of life untuk penduduk di PJ. Tapi macam saya sebut beberapa minggu lepas, kena terima hakikat juga bahawa ada penduduk yang nak perkara ni. Yang penduduk-penduduk yang memang dah tak tahan dengan traffic jam. And kalau cancel this thing because of realignment dan sebagainya without clear next steps, dan hanya conceptual saja, let's do more trains ataupun let's do more public transport, dan saya rasa kita nampak ataupun kerajaan akan dilihat memberatkan satu pihak dan tidak adil kepada pihak yang lain. Saya terima point tu. So that's my main point. Whereas KJ's main point is the communications and the communicator. No. I mean, nothing personal. Sure. Ini, sure. Nothing personal. Just bagi saya tak ada function lah. Okay. Alright. Kita sebenarnya ada satu topik besar yang ramai orang akan nak kita kupas, tapi kita bawa atas nasihat salah seorang ni, staff KS, kita dia terpaksa lambatkan ataupun simpan topik ini hingga segmen terakhir, because he thinks that people will not skip in the YouTube to the last chapter. He forgets that people can actually skip through PJD link, international issues and things. He actually thinks, I mean, sweet. He thinks that people are going to watch the whole thing until we get to Bosku, right? But okay, anyway. Shall we do the international stuff now? Yeah. Okay. Perkembangan konflik Israel dan Iran. Okay, kita tak boleh gelak lah sebab benda yang serius. Kita dah sebut tempoh hari, Israel melancarkan serangan ke atas Iran sebagai, kita sebut hari itu, Iran telah pun melancarkan serangan terhadap Israel dengan serangan roket dan juga misal yang semuanya dapat ditepis oleh Iron Dome Israel dan sekutu-sekutunya. Yang kita tak sebut ialah Israel telah pun melancar serangan balas yang dibuat ke atas wilayah Isfahan yang mempunyai pengkalan tentera Iran dan stor penyimpanan peluru berpandu, selain turut dilaporkan telah pun menempatkan fasiliti nuklear Iran. Jadi ini yang membuat, last point tu yang membuat orang risau, kerana dikatakan bahawa mula-mula Israel kata pada US, we will respond tapi kita tak akan pergi kepada nuclear sites. But when they attack Isfahan, and it seems like people assume that Isfahan memang tempat nuclear facility Iran, that was very, very scary. Iran menyifatkan serangan Israel ini sebagai mainan kanak-kanak, dan Iran telah berjaya mematahkan serangan tersebut dengan tiada apa-apa kerosakan atau kemalangan jiwa. Harapan yang ramai orang ataupun ramai pihak dan ramai negara telah menyebut adalah ini adalah penamat ataupun noktah kepada konflik yang khusus ini antara Iran dan Israel. Persoalannya KJ, adakah Iran akan balas semula ataupun dia akan biar? Saya tengok kenyataan setakat ini seolah-olah kalau ini saja serangan balas Israel, maka berhenti seketika ataupun berhenti setakat ini isu ini. Saya setuju dengan analisa Syaril. Bila Iran kata serangan ini permainan kanak-kanak dan nampak bahawa mereka downplay dan mereka kata bahawa tindak balas daripada serangan Iran terhadap rejim Tel Aviv, iaitu ballistic cruise missile dan juga drone beberapa hari yang lepas, adalah satu tindak balas yang kecil yang tak perlu diambil serius. Sebab apa yang mereka cuba, isyarat yang mereka cuba hantar adalah, okay, saya dah pukul awak cuba pukul aku dan tak kena. So itu adalah usaha ke arah menurunkan suhu. This is all geopolitical telegraphing, signaling dan sebagainya. Dia kena buat sesuatu, sebab kalau dia tak buat sesuatu maka dia tak akan berjaya untuk menunjukkan deterrent. Deterrent ni maksudnya kau jangan serang aku, sebab kalau kau serang aku boleh balas. That's the deterrent in international relations. So sama ada Iran nak buat keputusan untuk
bertindak balas, tetapi bertindak balas dengan cara dan dengan skala yang tepat. So now every time dia buat tit for tat, dia kena betul-betul measure, ukur dia punya tindakan tu. Tindakan itu tidak boleh lebih daripada apa yang dia rasa boleh diterima oleh the other side. I mean it's a weird thing, right? Tetapi dia kena tunjuk bahawa aku ada deterrent. Kau hentam aku hentam balik. Tetapi hentaman itu tidaklah terlalu besar sehingga yang kena hentam tu hentam dengan lebih besar lagi. That's when things escalate. So bagi pendengar dan juga penonton keluar sekejap, that is 101 of geopolitical flashpoints lah. Bagaimana dia mencapai matlamat, aku tunjuk bahawa aku boleh bertindak balas, tetapi pada masa yang sama tidak mengundang kepada satu tumbukan yang lebih besar kepada diri sendiri. It's amazing KJ how much, betapa banyak isu besar geopolitik dunia ni masih soal jaga air muka. The performative aspect and the face saving aspect. Of course, sebab di setiap negara mesti ada dia punya hardliners. Hardliners ni adalah kumpulan-kumpulan yang nak melihat kepada tindakan yang lebih besar. Kalau dia pukul kita, kita betul-betul hentam dia orang lah sampai habis. But kalau kita kalah kepada hardliners ni, dia akan berlaku perang dunia ketiga. Confirm. Dan dalam konteks ni, kedua-dua Iran dan Israel ada hardliners masing-masing. Syaril dah ceritakan pada episod lepas, dalam kabinet Israel ada beberapa hardliners. Di Iran pun ada hardliners juga. Yang kata bila dia orang hantar misal ni, kita kena bertindak balas dengan lebih besar lagi. So bukan kerana Iran dengan Israel kepimpinan utama mereka suka antara satu sama lain, tetapi mereka kena jaga juga kestabilan dan keamanan kawasan tersebut dan dunia. They know what's at stake. Dan selain daripada this telegraphing dan juga signaling macam KJ sebut, there's also I guess back channels lah. Akan ada conversation mungkin antara pihak-pihak yang pada formalnya tak bercakap tapi sebenarnya belakang bercakap. Cuma nota kaki Syaril, mungkin noktah untuk sekarang. Tetapi tidak penamat. Bukan penamat. Saya rasa this is far from the last that we will hear about the Iranian and Israeli conflict. Terutamanya apabila kekejaman di Gaza masih berlangsung, masih lagi berjalan. Sudah pasti. Meskipun begitu, ada yang memberi ulasan dan saya nak bangkitkan ulasan di sini, di mana there's also something to be said lah, bahawa respon pihak Amerika Syarikat membantu Israel apabila serangan Iran itu dibuat, dan juga serangan Iran itu sendiri terhadap Israel. Walaupun mereka kata ia berpunca daripada Gaza, tapi punca langsungnya bukan pasal Gaza pun. Kerana serangan Iran dan juga serangan balas Israel ini berlaku berbulan-bulan selepas genosid sudah pun berlangsung. Kalau kita nak refresh, serangan Iran ini disebabkan Israel telah serang kedutaan mereka di Damsyik, di Syria. Serangan balas Israel terhadap Iran ni disebabkan serangan Iran itu. So while maybe the background is about Gaza and the genocide, but the truth is Iran pun respon bukan pasal Gaza pun, tapi disebabkan kedutaan mereka diserang. So that's of course, kalau kita nak hypercritical lah, boleh bercakap sebegitu. But anyway, selagi tapi seperti genocide, mana yang kita sebut Syaril juga, Iran dengan Israel ni bukan sebulan dua ni. Dia punya proxy war dah bertahun-tahun. Hezbollah terutamanya dan juga milisya-milisya lain yang ditaja oleh Tehran sentiasa menyerang Israel. So ini perkara yang agak baru sebab first time direct conflict. Direct conflict. Dan di pihak Amerika Syarikat juga ada yang membangkitkan kenapa di Ukraine mereka tak bantu shoot down the missiles and the drones. Why in this case of Israel they do. Kesian jugalah Zelensky ni, dia orang dah lupa. Dia macam Fahmi Fadzil lah, tak function sangat lah. Dia sebab the point is, the moment ada serangan terhadap Israel, it wasn't just the US, the UK, even Jordan acted to intervene. Dan telah pun tepis ataupun shoot down cruise dan ballistic missile yang datang daripada Iran. Cuma Zelensky is looking and saying, kenapa tak buat benda yang sama untuk aku? Because it's still Iran is also sending weapons via Russia, right? So basically Russia is using Iran. Dan persoalannya ialah dengan tindakan ini, adakah wujud satu hierarchy of alliances
You know So there is. basically, yeah, there is. But this is the US basically demonstrating memang there is. Yeah. So Israel is first among equals lah. Itu yang mungkin di belakang tabir orang dan juga allies Amerika Syarikat juga terasa ataupun terkilan dengan tindakan yang berbeza. Well, last point on this, Syarif, saya harap isu ni ataupun konflik antara Iran dengan rezim Tel Aviv ini dapat dinoktahkan seketika sebab kita nak supaya fokus tu kembali kepada Gaza. Bila berlaku konflik antara Iran dengan Israel ni, orang dah lupa kepada konflik di Gaza dan ialah Israel terus dengan perancangan mereka untuk buat ground invasion terutamanya di Rafah. Dan kalau tak silap saya keluar berita hari ni bahawa semenjak Gaza punya genocide ni berlaku dan orang tak bagi perhatian kepada West Bank, usaha Israel untuk menambah perkampungan baru di West Bank meningkat dengan mendadak sekali. Israel ni dia licik. Bila dia buat genocide di Gaza, orang tak tengok kepada West Bank. Gaza dengan West Bank ni dua wilayah yang berbeza di bawah Palestin. Mereka meningkatkan pembinaan settlement mereka. Maybe just briefly pasal satu lagi hipokrasi pihak-pihak tertentu, kuasa-kuasa besar apabila keanggotaan penuh Palestin di PBB sekali lagi rejected. I think we knew this was going to happen, tapi bila ia berlaku sekali lagi bukti. So anyway, just to give some context, kalau nak menjadi anggota penuh di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ini bukan hanya perlu dapat sokongan daripada General Assembly, iaitu semua anggota di seluruh dunia, tetapi perlu juga lulus di Majlis Keselamatan. Majlis Keselamatan ni ada veto dan Amerika Syarikat telah veto untuk tidak mengizinkan usul ini lulus, bermakna Palestin masih lagi belum menjadi anggota penuh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Tindakan ini dipuji oleh Israel. Menteri Luar Israel dalam satu ciapan atau hantaran di X memuji tindakan veto Amerika Syarikat itu, menyifatkan bahawa usul pengiktirafan ke atas negara Palestin sebagai sesuatu yang memalukan. Keganasan tidak akan mendapat ganjaran. Israel akan terus melawan sehingga Hamas hancur. So this is the standard rhetoric dan juga lies that are given anytime Palestinian recognition becomes an international issue. Tapi yang saya tengok nada masih lagi dilihat semakin lama semakin pro sikit pada Palestin. Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres berkata tindakan Amerika Syarikat melakarkan masa depan yang suram bagi keseluruhan Asia Barat. This shows that at least the UN Secretary General quite openly basically supporting Palestinian membership. Anything else, KJ? Should we go to the big topic? Yeah. Or do you want to take a break and take a breath? Kita take a break tapi tak perlu bincang benda lain lah kot. Terus pada situ. Kalau tak kita dah lebih sejam kita sendiri bahawa orang nak dengar kita pasal geopolitik lah, pasal apa Gaza lah. Just go straight to it. Okay, we take a break. Selamat kembali ke episod ke-97 Keluar Sekejap. Kita dah bincang tentang ekonomi, kita dah bincang tentang isu kesihatan, kita dah bincang berkenaan dengan geopolitik, highway macam-macam. Kita dah melencong dan melancong jauh, tetapi kita mestilah kembali kepada isu-isu politik. Ada dua isu besar sebelum kita pergi ke isu yang berkenaan dengan bosku dan juga addendum tambahan ni. Cuma nak melencong sikit lagi supaya kita build up the climax, walaupun ada yang dah pergi ke last segment. Berkenaan dengan pilihan raya kecil Kuala Kubu Baru, ada beberapa perkembangan yang menarik. Yang pertamanya yang saya rasa perlu kita bangkitkan adalah berkenaan dengan satu berita di mana Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Saudara Ngakomeng telah pun melawat Kuala Kubu Baru dan telah mengumumkan peruntukan lebih kurang 5 juta ringgit untuk kawasan berkenaan untuk kesejahteraan penduduk Ulu Selangor ataupun kawasan KKB. Dan dalam mereka memberi alasan, Komeng memberi alasan, dia kata bukan kerana semata-mata pilihan raya kecil di Kuala Kubu Baru, tetapi dia telah pilih kawasan ini kerana tempat bertuah Feng Shui Ong. Ini tempat baik. Lawatan pertama kena tempat bertuah. Komeng betul-betul percaya bahawa
rakyat Malaysia bodoh. Tak apa, tempat tu Ong nak macam mana ke je. Dah memang tempat tu good luck. Good luck, have fun. So tak ada komen? Adalah, sudah tentulah komen saya bahawa ini of course electioneering. Just let it go because Saya- everything goes kan. Ya, everything goes lah. So macam saya rasa KJ nak marah benda ni pun this is low on I the pun list tak lah. marah lah. I just cakap je. Sebab kita dah terima benda ni dah semua. Dah terima benda ni. Bila you dah compromise, you Yes. dah kerjasama dengan penyamun, then you might as well just do everything lah. And then bersih pun tak payah lah wayang lah kata dia kecam. Dia kecam dalam 2 hari selepas kejadian. Agak lewat. Lepas dikecam baru bersih kecam. Ya. Saya rasa basically what has happened this past 2-3 years ialah, bukan 2-3 years, sorry, 1 year plus ni ialah anything goes. So everyone's dah biasa dengan benda ni. Might as well. Might as well. Might as well. So what will be. Anyway, on a serious point, saya rasa lah actually in the end pengundi pun tak termakan dengan benda-benda macam ni. Tak termakan dengan apa? Tak termakan ataupun tidak akan buat undian just because ada projek tertentu, ada pengumuman pembangunan tertentu, kecuali mungkin yang betul-betul involved in that project. I rasa ada juga kesan dia. Kalau tak, dia tak akan buat. Saya rasa it buys you goodwill, but then voters akan rasa macam that's because you are in power. If somebody else dia in power pun dapat juga benda ni. Sebab kalau you tengok the flip side, kalau tak buat, nanti voters kata kenapa tak buat apa-apa. So it become expectation. Dia jadi macam you have to do it but you don't really have an upside. Yeah. So everybody is a race to the bottom which we have completed lah. Okay. You just have to do it. Yeah. Tapi yang lebih menarik tentang KKB ni adalah keputusan yang telah pun dibuat oleh MCA, MIC kalau tak silap saya. Ni both. Both. Wow. Yeah. Comment from the Researchers. Okay. Apa yang dia buat? Dia buat keputusan tak akan berkempen pada PRK KKB memandangkan calon yang diletakkan bukan daripada BN. Wow. This is the ongoing So issue. macam mana cara, because BN adalah kerajaan ataupun parti di dalam kerajaan yang sedia ada kan, kerajaan Madani, dan dia kena sokong lah dia punya partner. Saya fikir atas beberapa faktor, termasuk faktor bahawa MCA-MIC tak banyak kursi. Ya. Really the cooperation dalam government sekarang ni adalah Pakatan Harapan, GPS di Sarawak dan parti-parti lain kecil dan juga UMNO. It's not really Barisan Nasional. Dan saya tengok UMNO melayan MCA-MIC pun macam tu je. Macam balik kepada tema episod ni, MCA dengan MIC tak function lah. bukan MCA-MIC tak function, MCA-MIC tak ada kekuatan. Sama bila tu. They try to function. So I think kalau tengok Wee Ka Siong contohnya, dia dah nampak membina satu image untuk menjadi pengkritik dari dalam kerajaan. Ya. So that's he's playing his role. So that's his function. Ya. But in terms of kerjasama politik di peringkat kepimpinan itu, nampak sangat MCA-MIC ni dipinggirkan, terpinggir. Dan tak juga mahu dilihat terhegeh-hegeh untuk diterima oleh rakan-rakan dalam kerajaan Madani. So I don't know, this is just an ongoing trend di mana MCA-MIC perlu buat keputusan satu hari nanti. Dia orang nak buat apa sebenarnya? Nak masih berada dalam BN apabila dilayan sebegini, ataupun nak buat sesuatu yang lebih radikal tu terpulang pada kepimpinan mereka. Ada satu kenyataan yang saya baca yang dikeluarkan oleh Timbalan Pengerusi Barisan Nasional berkenaan dengan isu ni. Mana kecewa, dia kata kecewa. Dia kata kecewa. Dia kata orang dah bantu kita, kini kita pula bantu PRK Kuala Kubu Baru. Pakatan Harapan bantu BN dululah. So headline dia, mungkin headline dia tak berapa adil kepada kenyataan sebenar, tapi headline dia kenang jasa DAP Tok Mat gesa MCA-MIC turun PRK KKB. Tapi apa yang dia sebut adalah orang dah bantu kita pula bantu mereka. Betul lah tu, kenang jasa orang, kita pula tolong. So anyway, make of that what you will. What you will lah. Yeah. Shall we satu lagi nak melencong sikit lagi. Peruntukan pada pembangkang. Peruntukan pada pembangkang. Kerajaan setuju selalu peruntukan pada pembangkang. Cuma kita tak tahu lagi syarat-syarat dia apa. Dikatakan, saya nampak tadi bukan syarat untuk perlu menyokong PMX. So kalau itu bukan syarat je, saya tak pasti apa syarat-syarat lain lah. Mungkin kita tunggulah. Perbelanjaan perlu disalurkan pada yang sepatutnya dan sebagainya. Kenapa dia mengambil masa yang begitu lama, saya pun tak tahu. Tapi mungkin akan ada noktah kepada isu ni. Kalau ada, baguslah, kerana kita dah lama perjuangkan supaya lebih saksama dari segi peruntukan demi rakyat, bukan demi the politician pun. Okay, shall we go for it? Saya rasa cukup lah
Cakap episod ini. Okay. Addendum kepada semua perbincangan kita. Addendum kepada semua perbincangan kita adalah addendum. Adalah topik addendum. Topik addendum. So, shall we? You want to try? Or? I go first? Okay. Okay, saya cakap, saya rasa background tak perlu kita ulas panjang. Maybe we can talk about it where we kupas. Saya nak cakap 3 perkara lagi je tentang perkara ni to start off. Pertama, saya nak cakap bukan pasal Datuk Seri Najib, saya nak cakap pasal Zahid Hamidi. I wrote my notes here on my remarkable too. You wrote down your remarkable too. 3 benda. Pertama adalah soal Zahid Hamidi, Datuk Seri Zahid Hamidi. KJ tahu tak kenapa Datuk Seri Zahid Hamidi pada pandangan saya, walaupun dari segi luarannya mungkin tak nampak satu politician yang hebat, satu pemimpin yang boleh jadi negarawan, tapi dia berjaya dalam kerjaya politik dia. Do you agree that he's an overachiever? Yes. You know why he overachieves? Because Zahid Hamidi adalah seorang yang berani take and put big bets. Kalau soal UMNO dan BN nak berkahwin dengan DAP, mana ada Presiden UMNO yang berani, dia berani buat. Kalau soal mengaibkan Perdana Menteri UMNO Datuk Seri Ismail Sabri di Dewan Merdeka, tak berani buat, dia buat. Kalau soal sign surat, kalau betul lah cerita ni, sign surat sokong Anwar Ibrahim tanpa kelulusan MT, which if it's true, dia berani buat, orang lain takkan berani buat. Sekarang ini, siapa yang berani untuk secara terbuka sebagai timbalan Perdana Menteri file affidavit dengan penamanya Kerajaan Malaysia? Dia adalah orang nombor 2 dalam kerajaan, and he file an affidavit untuk menamakan Kerajaan Malaysia sebagai responden, menunjukkan bahawa meletakkan rakan-rakannya dalam Kerajaan Madani dalam keadaan yang sangat-sangat tak selesa. So itu point pertama. Basically Zahid Hamidi is an overachiever because he puts big bets and he wins. So respect pada dia. Kedua, saya nak cakap ialah ramalan saya kerja. Ramalan saya kerja ialah Datuk Seri Najib akan dapat tahanan di rumah, house arrest. Because point saya yang ketiga, which is that PMX dan juga Kerajaan Madani, they don't make big bets, they don't put big positions the way Zahid Hamidi does. Kerana apa yang PMX kata ialah ini bukan masalah saya. So bila you let go of the momentum, you let go of the decision making and the narrative setting, you let UMNO and Zahid Hamidi's UMNO set the narrative, you will lose and you won't get what you want. Itu 3 poin saya. That's it. That's the episode. No, come on. You know. This is my remarkable 2 notes. That's which remarkable. I was just It's not writing. just remarkable, Pranti. It's remarkable. Your analysis is remarkable. Marvelous. Okay, marvelous. Okay, go on. I got. Do you think that is true? Can you add to my points? No, I don't want to add your points. So you being PMX lah. You don't want to say anything. Okay. Sebelum kita pergi kepada analisa yang telah pun dibuat oleh Syaril, nak cerita sikit lah tentang apa yang saya tahu berkenaan dengan addendum ni dan the crux of the matter later lah. Apa yang perlu diputuskan oleh mahkamah nanti. So, isu pokok dia adalah, ini apa yang saya tahu addendum ini tidak dibincang dalam mesyuarat lembaga pengampunan. That's the issue. So dalam lembaga pengampunan, isu tahanan rumah ni tak timbul. That's what I understand. Ya. Dan dia cuma selepas mesyuarat dihantar perutusan daripada Istana Negara yang mengatakan bahawa give him home detention. So benda tu tidak dilaksanakan sebab bila perutusan itu warkah itu diterima, titah itu diterima, pandangan daripada penasihat undang-undang adalah ini sesuatu perkara yang berlaku di luar daripada mesyuarat lembaga pengampunan. Maka oleh yang demikian, ia tidak boleh dilaksanakan. Sebab segala keputusan berkenaan dengan isu pengampunan mesti dibuat dalam mesyuarat. So this goes to the crux of meetings. Can you make a decision outside of the meeting? So isu ni mesti diputuskan di mahkamah. Sebab mahkamah kena buat keputusan. Dulu kalau ingat, kerajaan hari ni sebut bahawa kuasa pengampunan ni kuasa mutlak yang di-Pertuan Agong. Ingat tak?
Sebab dia nak tolak kan, dia nak tai chi, dia kata bukan nasihat daripada kerajaan, daripada menteri yang berkenaan. Menteri yang berkenaan dalam mesyuarat tu, just to make it clear, adalah Dr. Zaliha Mustafa. Was unfortunate in KKM, now she is unfortunately there. Sebab dia menteri wilayah persekutuan atau menteri menjaga wilayah persekutuan, jadi federal crime, dia adalah menteri yang duduk dalam lembaga pengampunan. So dia dulu kata bahawa, bukan dia Zaliha, tapi kerajaan Madani ni kata pengampunan ni kuasa mutlak yang di-Pertuan Agong. Sedangkan saya kata kalau kita baca perlembagaan dan juga kuasa-kuasa di bawah undang-undang, ini bukan kuasa mutlak. Ini adalah juga kuasa yang tertakluk kepada nasihat kerajaan. Ya, sebab hanya 3 perkara saja yang menjadi kuasa mutlak yang Tuan Agong ni kita dah sebut dah. Dan kalau dia kuasa mutlak, dan okey lah, ikut je lah. Tak kisahlah dia buat semasa mesyuarat lembaga pengampunan ke tidak, sebab itu atas tajuk pengampunan. Dan kalau kuasa mutlak itu divested kepada monarch, dan selepas mesyuarat, I forgot, can you make sure that pengampunan ni ataupun baki sentence ini dijalankan di rumah, then you have to do it. So court kena decide. Can I jump in? Okay, the fact that court has to decide is because disebabkan kerajaan pada hari ini telah membuat tafsiran bahawa addendum itu tak sah. Betul tak? Because if kalau dia tak buat tafsiran, dia buat tak tahu. There's a big difference between not doing inaction. In tidak membuat itu bermakna tafsirannya saya tak payah ikut addendum ni. Dia tak berani untuk buat tafsiran tu. Dia just buat-buat tak tahu. Tapi that basically you are giving an escape pada kerajaan. I'm not giving escape to kerajaan. I'm saying in the inaction, bila tidak buat, bermakna kerajaan secara aktif membuat tafsiran addendum ni tak sah. Dan they should come out and say that. Kita sebut daripada awal macam KJ jelaskan tadi, sekarang ni kerajaan dah trap dalam naratif sendiri, terutamanya pihak Pakatan Harapan. Sebab segala macam penjelasan sebelum ini telah sekarang ni makan mereka. Apabila mereka kata semua kena ikut titah, kerajaan ni pun ikut titah, lepas tu you tak ikut titah ini. So for me, the inaction is actually an active action of interpreting the addendum as non-binding ataupun tak sah. Cuma inaction tu, dia harap benda ni akan go away. Dia harap benda ni akan go away. By the courts deciding lah. No, by no one raising it. Sebab dah 2 bulan. Dah 2 bulan. Dah 2 bulan tak ada siapa yang bangkitkan isu ni. Dia tak sangka bahawa macam you katalah, bahawa MVP Zahid tiba-tiba akan buat affidavit ni. Boom. Ya, sebab Zahid ni pun dia sebenarnya punca kepada kegemilangan Zahid Hamidi bukan kerana dia suka untuk take big bets macam Syara kata tadi, tetapi sebab dia pandai untuk makan keliling. Okay? Dan in this particular case, dia dah makan Anwar dah sebab dia ada TPM. So dia takut kedudukan dia dalam UMNO sebab orang bosku tahu tentang addendum tambahan ni. So they've been saying, bila lagi. So Zahid, as you said, buat big bet. Okay, aku buat addendum, aku buat affidavit ni untuk mengesahkan untuk mengesahkan. So bosku pun happy dengan aku, I made the move. Tapi kalau benda ni berjaya dan Najib dapat house detention, aku hero. Kalau tak dapat pun, it's not my problem. I've done it already. Tetapi mahkamah yang putuskan bahawa addendum ni tak sah. So dia dah calculate dua-dua ni dah. So dia big bets, but also the fact that he can make multiple bets. Dia multiverse gila ni. Sum. Power kan? Oh, power. So net dia menang. Dia dah menang dah. Betul. Yang kalah, sorry to say lah, yang kalah dalam hal ini brother yang kata, not my problem. Yes. Because how can you say it's not your problem? 5 daripada your ministers terlibat dalam benda ni tau. 3 adalah respondent dalam judicial review. Zaliha, Saifuddin Nasution, Menteri Dalam Negeri. Apa nama ni? Azalina, Menteri Undang-Undang, respondent. 2 lagi menteri your ministers, Zafrul, sebab dia pergi ambil gambar benda tu. And then supposedly lah. Supposedly ambil gambar. Dan yang kelima adalah orang yang ambil Zafrul punya gambar tu dan dijadikan sebagai affidavit. So how can you say you are not involved?
And PMX kata Datuk Zahid buat perkara ni atas kapasiti sebagai Presiden UMNO. Tapi I think we've seen the affidavit online. It was signed as Timbalan Perdana Menteri. So itu yang saya sebut tadi. Sebagai seorang Timbalan Perdana Menteri, basically sahkan what the government actually knows. Saya nak tambah one extra point ke je, ialah saya kadang-kadang dengar ulasan mereka yang separuh suka ataupun tak suka dengan KS ni. Dia akan kata bila bercakap tentang bosku ni, cakap tentang Datuk Seri Najib ni, KJ especially, KJ yang Syaril lah. Why you say KJ especially and then say KJ and Syaril? I'm also multiversing. Multiversing, okay. Tak, basically dia kata KS buat ulasan tapi KS tak bagi stand. Saya nak kata pada mereka yang kata macam tu, sebab kebanyakannya adalah penyokong Pakatan Harapan. Before you ask us to make a public stand, ask your Prime Minister to make a public stand dulu. Oh, you've been waiting to say that? No, really, because you are the Prime Minister, Perdana Menteri, dan saya rasa you have to make a stand lah, and just say lah what it is you believe. Kalau you rasa bahawa tak sepatutnya Datuk Seri Najib mendapat tahanan rumah, kerana ini soal reputasi Malaysia, ini soal kita perlu adil dan saksama kepada semua banduan-banduan lain, say it. And then you go and make that big bet. Or answer the question yang Syaril bangkitkan tadi. Selama 2 bulan ni, kenapa tindakan tidak diambil di atas addendum tambahan tersebut? You should say, because on advice from the Attorney General, nasihat Peguam Negara, dan saya terima nasihat tersebut daripada Peguam Negara, tidak dilaksanakan addendum ataupun titah tambahan ni sebab titah ini tidak sah. Sebab tidak berlaku dalam mesyuarat. Kena buat pendirian. Soal mahkamah nak putuskan itu kedua. Sebab dah 2 bulan, macam you kata, you tak buat apa-apa. 2 bulan kita dah tahu dah kewujudan addendum ini. Addendum ni titah daripada Yang di-Pertuan Agong. So you kena explain why 2 bulan you tak buat apa-apa. And you have to make a decision lah, macam you kata. Saya tak buat apa-apa sebab nasihat daripada ataupun kerajaan tak buat apa-apa, tidak melaksanakan titah ini sebab mengikut nasihat Peguam Negara tak sah. So, I think from the start of this issue, soal discount, soal sampailah ke addendum hari ni, dia tak boleh ambil pendirian bahawa benda ni akan pergi dengan sendirinya. It's not going to go away. Kerana kita tahu Datuk Seri Najib ada nasihat guaman yang kuat. Dan dia pun takkan duduk diam. Kalau you tempat dia, takkan you duduk diam. Mestilah you akan cari segala macam jalan untuk get yourself out of that position. So itu satu andaian yang memang akan berlaku. Jadi duduk diam dan mengharapkan bahawa benda ni akan pergi dengan sendirinya tidak akan wujud. Kedua, macam Datuk Seri Zahid dah tunjukkan, dah pamerkan, dan kepimpinan UMNO dah pamerkan. UMNO ni adalah satu parti sekarang ni yang sangat-sangat hebat untuk extract maximal value in every position they find themselves in. That is UMNO's strength. You have been in it, I've been in it, we know. Institutionally, UMNO sangat hebat dari segi tactical politics. Strategic politics, soal long term sokongan rakyat ni memang masalah UMNO besar, memang downtrend. Tapi in terms of tactics, in the moment, no party can beat UMNO. Because they know how to go for the kill. Datuk Zahid knows how to go for the kill. But in PKR and PH, you are not taking charge. You are not saying, no, this is my stand and I will defend this stand. And I will put that bet bahawa akhirnya rakyat akan nampak bahawa sekurang-kurangnya saya ada pendirian. Kalau setengah orang tak sokong pun, tapi ini pendirian saya dan jelas, and I can stand behind it. Sekarang ni just being in the middle, not saying anything, mengharapkan benda ni pergi dengan sendirinya, saya rasa akhirnya lama sikit demi sikit you will lose that reputation and that respect di kalangan penyokong dan juga rakyat. And the problem doesn't go away. Tapi balik kepada ramalan Syaril tadi. So at the end of this, di penghujung proses undang-undang ni, Syaril rasa bahawa dalam beberapa bulan lagi bosku tidak lagi menjadi penghuni di penjara Kajang. I think so. Because you know why? Ni ramalan lah, bukannya kita tahu benda ni. Ramalan saya ialah untuk tidak untuk kekal dalam penjara, maknanya memerlukan satu hujah balas. Dan adakah pihak AG, which presumably will have to be part of that court hearing, yes? Of course, yeah. Will lay out that argument? Dia kena lay out argument. Kalau dia lay out that argument, ia bermakna kerajaan Madani telah pun mengambil pendirian tersebut. Yeah.
saya nampak itulah yang setakat saya hari cakap ni tadi. Kerajaan Madani tak nak ambil pendirian. So bila Kerajaan Madani tak nak ambil pendirian, hujah yang akan kuat dalam court nanti adalah hujah Tan Sri Shafie, which is hujah take him out of the jail. Okay. So basically based on that, I think he's going to be out. Anyway, apa saja yang berlaku, completely agree KJ, the winner is Datuk Zahid. Yeah. And whatever happens, keluar atau tak keluar, at this rate, the loser is ataupun yang akan terkesan ialah PH. Cuma yang saya nak tahu, mungkin kalau ada pendengar penonton keluar sekejap yang arif tentang peraturan mereka yang menjalani tahanan di rumah. Sebab kalau saya difahamkan tidak ada peraturan untuk perkara seperti home detention ni, house detention ataupun house detention. Saya tertarik dengan satu soalan saya. Sama ada orang yang sedang menjalankan tahanan rumah boleh menerima interview. I want to know. Just purely academic. Yeah. Tidak terkait dengan mana-mana. Tidak terkait. Yeah. Okay. That will break the internet? Yeah. Probably. Probably. Okay. Thank you. Okay, thank you.